Fun time with me. Belajar benda dalam rumah. Rumah. Bedroom. Kamar tidur. Dining room. Ruang makan. Bathroom. Kamar mandi. Bed. Tempat tidur. Matres. Kasur. Television. Televisi. Chair. Kursi. Cloth. Kain. T-shirt. Kaos. Skirt. Rok. Iron. Setrika. Table. Meja. Refrigerator. Kulkas. Dispenser. Pemanas air. Fan. Kipas angin. Scissor. Gunting. Lamp. Lampu. Washing machine. Mesin cuci. Wardrobe. Lemari pakaian. Ball. Bola. Doll. Boneka. Mirror. Cermin. Pillow. Bantal. Bolster. Guling. Hanger. Gantungan baju. Cutter. Silet. House. Rumah. Bedroom. Kamar tidur. Dining room. Ruang makan. Bathroom. Kamar mandi. Bed. Tempat tidur. Matres. Kasur. Television. Televisi. Chair. Kursi. Cloth. Kain. T-shirt. Kaos. Skirt. Rok. Iron. Setrika. Table. Meja. Refrigerator. Kulkas. Dispenser. Pemanas air. Fan. Kipas angin. Scissor. Gunting. Lamp. Lampu. Washing machine. Mesin cuci. Wardrobe. Lemari pakaian. Ball. Bola. Doll. Boneka. Mirror. Cermin. Pillow. Bantal. Bolster. Guling. Hanger. Gantungan baju. Cutter. Silet. Sampai jumpa lagi.